bertemu kembali. Tiada sebab untuk Dewan Rakyat tidak bersidang selepas semua ahli parlimen menerima vaksin nanti. Itu saranan ahli parlimen Kota Kinabalu, Chan Fung Hin. Kenyataan itu susulan pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam bahawa semua ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN adalah antara penerima fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Menurut Chan, apabila tamatnya fasa pertama program imunisasi berkenaan yang akan bermula pada 26 Februari nanti, tiada lagi sebab untuk menyekat atau menggantung sidang parlimen. Justeru katanya parlimen sepatutnya dibenarkan untuk bersidang semula pada Mei sejurus tamatnya fasa 1 pemberian vaksin tersebut. Beliau turut mencadangkan pegawai parlimen dan pembantu wakil rakyat turut diberi vaksin di peringkat awal bagi membolehkan parlimen bersidang tanpa kebimbangan. Katanya lagi banyak agenda tertangguh selepas parlimen tidak dibenarkan bersidang dalam tempoh darurat. Chan berkata, wakil rakyat membawa suara rakyat kepada kerajaan dan itulah yang memastikan demokrasi terus hidup. Dan kita akan terus mengupas mengenai topik yang berdasarkan kenyataan yang dikeluarkan oleh ahli parlimen Kota Kinabalu tersebut, dan bersedia di talian ketika ini ialah ahli parlimen Pokok Sena, Datuk Mahfuz Somad. Assalamualaikum, Datuk. Assalamualaikum. Apa khabar, Syaf? Baik, alhamdulillah, Datuk. Baik, Datuk. Ya. Semua ahli parlimen ya, dan ADUN termasuk dalam kumpulan penerima ya. Fasa pertama program imunisasi ya. COVID-19 ya. Kebangsaan yang dijadual bermula pada 26 Februari ini, Datuk. Ya. Jadi bagaimana ya. Pandangan Datuk ya? Adakah Dewan Rakyat boleh meneruskan persidangan, Datuk? Ya, bagi saya sewajarnya untuk Perdana Menteri daripada sekarang lagi telah dapat merangka, kerana Perdana Menteri merupakan ketua parlimen, untuk merangka jadual sidang parlimen selepas daripada apa nama suntikan pertama vaksin kepada ahli parlimen dan juga ahli Dewan Undangan Negeri serta seluruh kakitangan di parlimen untuk dikemukakan kepada Yang di-Pertuan Agong. Kerana mengikut perlembagaan perkara 55, hanya Yang di-Pertuan Agong sahaja yang diistilahkan untuk memanggil sidang parlimen tersebut. Dan saya percaya bahawa kalau apa nama yang membawa Perdana Menteri mengemukakan cadangan tersebut, saya percaya Yang di-Pertuan Agong akan bersetuju dengan cadangan tersebut, kerana kita telah dapat mengatasi permasalahan kebimbangan kita terhadap masalah penularan COVID-19 ini, kerana kita telah pun akan memperolehi suntikan vaksin. Kalaupun suntikan yang kedua diperlukan, seperti mana yang disebut oleh apa nama Khairi Jamaluddin, suntikan kedua itu ialah 3 minggu. Kalau 3 minggu selepas daripada 26 hari bulan ialah 21 Mac. Ini bermakna bahawa Perdana Menteri sudah boleh merangka daripada sekarang untuk diadakan sidang parlimen bagi saya pada bulan April. Pada bulan April. Sebab sepatutnya sidang parlimen selalunya di awal tahun ini pembukaannya oleh Yang di-Pertuan Agong pada bulan Mac. Jadi kita boleh anjak kepada bulan April. Daripada sekarang harus dilakukan sedemikian rupa. Baik, nampaknya Datuk senada dengan ahli parlimen Kota Kinabalu. Ya, jadi Datuk, sebelum itu Datuk, adakah Datuk sendiri sanggup menerima suntikan pertama itu, Datuk? Oh, saya sanggup menerima suntikan tersebut, dan bagi saya bahawa tidak ada apa nama tidak wajar untuk bila kita telah disuntik dengan vaksin tiba-tiba kita tak nak buat sidang. Sebab kalau sekadar untuk memberikan ruang kerana kami wakil rakyat turun ke medan berdepan dengan orang ramai, sedangkan itu bukan tugas hakiki. Tugas hakiki tanpa vaksin pun kami turun. Tetapi itu bukan tugas hakiki. Tugas hakiki ialah sebagai ahli wakil rakyat yang membuat undang-undang. Sebagai tugas hakiki kami ialah semak dan imbang terhadap perjalanan eksekutif kerajaan yang mentadbir negara kita ini. Jadi mestilah melalui sidang parlimen. Jadi kalau pasar malam boleh dibuka tanpa vaksin, kalau kedai empat nama Eko boleh dibuka tanpa vaksin, kalau kelab malam boleh dibuka tanpa vaksin, takkan sidang parlimen tak boleh diadakan sedangkan vaksin sudah disuntik? Baik Datuk, betul. Jadi fasa pertama ya akan berjalan dari 26 Februari hingga April ya. Datuk, dan parlimen sepatutnya seperti Datuk cakapkan tadi akan bersidang pada Mei. Jadi apakah jangka Datuk, perkara yang perlu dibangkitkan sangat sekiranya persidangan bermula nanti, Datuk? Ya, sudah pasti perkara yang perlu dibangkitkan ialah antaranya ialah hal-hal yang berkaitan dengan sejauh mana pencapaian
yang dilakukan oleh kerajaan dalam mengurus masalah penularan COVID-19 ini. Kerana kalau kita lihat sebelum daripada darurat, dengan selepas daripada darurat, kenaikan kes COVID ini melebihi daripada 70 ke 75% kenaikan tersebut.